الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر Saya Fadilah Binti Masadeh dan keluarga mengucapkan selamat hari raya dan maaf zahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Akramuddin bin Haji Abdul Aziz selaku pengerusi Perbadanan Muzium Melaka ingin merakamkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri maaf zahir dan batin kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Abdul Rauf bin Yusof, Ketua Menteri Melaka, Barisan Exco Kerajaan Melaka, Yang Berhormat, Kaki Tangan Perbadanan Muzium Melaka, seterusnya semua rakyat negeri Melaka yang beragama Islam. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.